Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali di my channel Lans selamanya 80 blog. Semoga teman dalam situasi ceria, bahagia, senang dan tenang. Walau di mana aja berada sebelum itu, jangan lupa berlangganan serta hidupkan kata loceng. Okey, hari ini adalah pertemuan Isnin 22 September 2025 Masihi bersamaan 29 Rabiul Awal 1447 Hijriah, dan derajat Celsius saya ni 28 derajat Celsius sepagi Isnin. Okey. Assalamualaikum sekali lagi buat sahabat-sahabat di mana aja berada maupun padian-padian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Okey, hari ini adalah pertemuan vlog lagi di channel aku. Hari ini kita santai-santai berbicara sekejap tentang situasi semasa dalam meniti hari-hari kehidupan kita, guys. Okey, hari ini aku ingin berbahas sedikit tentang risalah dalam meniti kehidupan, guys. Sebenarnya begini, aku nak jadi itu perbetulkan dalam apa-apa majlis sekalipun dalam dunia ni yang jadi itu melibatkan sementara majlis ni, sebenarnya kita boleh wakilkan. Kalau kita tidak dapat hadir, kita boleh wakilkan siapa sahaja, terutama-tamanya apabila kita dalam keadaan sakit, tidak sihat, boleh sahaja. Gitulah. Tapi aku ingin mohon maaf kepada padian-padian bila aku tidak dapat datang, tidak dapat hadir, kerana sebagai insan biasa, sebagai manusiawi ni, manusia memanusiawikan ni, kadang kita pandai sakit. Sihat bukannya sihat selamanya, tetapi kita hanya mampu berdoa pada Allah SWT. Sakit ataupun sebagainya, kita memohon agar kita selalu sihat, sembuh, baik. Gitulah guys ungkapannya. Tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah sebenarnya kalau kita tidak dapat hadir ke dalam majlis, apa saja majlis berlibatkan majlis lah. Sebenarnya dalam dunia ni kita tidak boleh memaksa untuk kita hadir, apatah lagi bila sakit dan sebagainya. Itulah sebenarnya ujian kita sebagai manusia yang tidak dapat memuaskan hati semua, apatah lagi sahabat maupun padian terdekat maupun padian yang jauh maupun yang hampir sekalipun, kita tidak dapat. Sebenarnya kita ada masing-masing tugasan kita, tanggungjawab kita. Okey, begitulah guys perumpamaannya. Hidup di atas muka bumi ini kadang-kadang kita dapat meluaskannya juga untuk orang lain, tetapi kadang-kadang kita tidak dapat meluaskan kehidupan orang lain, sebabnya masing-masing ada naluri kehidupan masing-masing. Apatah lagi kita tidak boleh paksa ataupun tanya kenapa dan mengapa, itu tidak boleh. Karena apa sebabnya? Contoh, kalau sesuatu objek jatuh dari tangan kita nih, mengapa objek ini maksudnya jatuh? Pisau, kiranya tukul dan sebagainya, mengapa jatuh? Itu jangan dipersoalkan, kerana kalau ia jatuh itu adalah Allah yang menggerakkan sesuatu barang itu jatuh. Begitu juga dengan kita duduk. Kalau kursi itu jatuh, kita tidak boleh salahkan kenapa kursi itu jatuh. Itu persoalan yang dah masuk akal. Begitu juga dengan kesehatan. Mengapa kamu sakit? Itu adalah persoalan yang dah masuk akal bagiku. Soalan yang bodoh lah sebenarnya. Harap dimaafkan. Menjadi seorang yang bijak sebenarnya. Walaupun kau seorang doktor, mengapa kau sakit, mengapa kau jatuh, mengapa kau paning, itu bukan persoalannya. Minta maaf ini realiti dan fakta. Aku berujar ini sebagai realiti dan fakta, karena apa-apa sahaja yang berlaku di atas muka bumi ini kita tidak boleh jangka. Karena
kita tidak boleh jangka. Apa sebabnya? Tentera Allah ni banyak. Tentera Allah ni banyak guys. Salah satu daripadanya adalah angin, adalah lumpuh, adalah tanah runtuh. Maksudnya adalah semuanya ada 7 guys. Ada 7 tentera Allah Subhanahu wa taala ini. Jangan dipertikai itu jangan main-main. Kalau ya sudah bagi, tidak lagi dapat buat apa-apa tuh. Bila tanah untuk banjir dan sebagainya, mana-mana kerajaan manusiawi di atas muka bumi ini tidak dapat melawan. Kalau qadarullah, Allah sudah berkehendak, tidak dapat. Kalau katanya banjir, banjirlah. Begitu juga dengan manusia. Kalau katanya kamu jatuh, jatuhlah. Walaupun dalam keadaan nada yang duduk, paning yang lagi, manusia boleh jatuh sendiri. Itu tidak dapat dipertikaikan. Mengapa kau jatuh, mengapa kau sakit? Salah satu daripadanya adalah nikmat Allah sudah tarik. Nikmat Allah Subhanahu sudah tarik. Aku ni tidak pandai mana dalam perbahasan dalam bab agama, tapi insya Allah dapat meluruskan sedikit hal ehwalan ni. Kita tidak boleh sembarangan. Aku bukan sekolah tinggi juga, tapi kebijaksanaan itu karena pandai, menangani sebaiknya. Itulah guys. Oke, nak jadi bijak, jadilah bijak yang berwawasan. Kadang-kadang hidup ni kena pertikai sekolah tinggi, pandai belajar dan sebagainya. Itu bukannya istilah lah bagiku. Kalau dia nak pandai, itu sebenarnya adalah tertulisnya daripada Allah SWT aturan dalam kehidupan ni. Ada yang pandai, ada yang tak pandai. Kadang-kadang itulah, jangan disalahartikan. Kadang-kadang yang pandai pun belum tentu ya pandai. Begitu juga dengan sebaliknya, yang tak pandai akan berusaha. Kadang-kadang malahan dia boleh berjaya lagi daripada yang pandai. Jangan silap. Inilah kadang-kadang, ini bukan ada kena mengena berkaitan dengan sesiapa, tetapi ini adalah realiti dan faktanya hidup masa ini guys. Harap dimaafkan kalau ada aku salah kata-kata, kalau ada salah hilapku bertutur berbahas dalam berbicara ini, karena itulah realiti hidup hari ini. Mula-mula sekali aku nak tekankan adalah disiplin number 1. Kedua, adab kita ni bertutur, berbicara bersama kepada manusiawi. Manusia, adab tu kena jaga, tutur kata elok, tata susila yang baik, budi pekerti yang baik, elok, body language yang baik. Jangan sembarangan. Hari ini banyak yang aku lihat, banyak kata-kata yang indah kabar dari rupa guys. Maksudnya banyak angin, macamnya dia itu tin kosong daripada isinya. Gitulah. Untuk memanusiawikan di ini sebenarnya kita kena cek di kita ni, briefing di hai-hai, briefing minda ni, itulah yang ku tekankan sebenarnya hai-hai. Untuk mengatur hidup ni kena ada muhasabah diri. Aku kalau kan jadi itu di soal jawab tentang berbicara, berkata dengan baik, insyaallah Allah pinjamkan anugerah untuk berkata dengan elok, bertutur dengan baik. Ini bukan ada kena mengena dengan kau kaya kah, aku miskin kah, bukan. Hidup ni bukannya macam itu. Contoh, kalau aku kaya pun di dunia ni guys, masih juga aku macam ini. So aku masih ingat berpijak di bumi yang nyata, masih ingat kepada Allah SWT. Karena aku dipinjamkan di dunia ini menjadi insan
yang berguna, menjadi insan yang beradab, saling menghormati sesama insan yang bergala manusia, dan memanusiawikan manusia. Aku ndak kisahlah di dunia ini, aku bukannya memandang famous. Tak perlulah kita ambil nama dekat dunia ni, sebenarnya tak perlulah. Kalau kita gagal di dunia ni menjadi masalah, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat sanalah yang pastinya yang abdal. Kita tidak boleh menghukum. Jangan ingat apabila kita berharta di dunia ini punya segalanya kita boleh mengatur. Bukan macam itu guys. Bukan macam itu. Kita ada matlamat kita, dan kita dibagi anugerah ini, maksudnya berfikir dengan bijaksana. Jangan sembarangan untuk berbahas, bercakap. Semua yang ku hujah-hujahkan ni guys, sebenarnya telah ku mindset. Bukannya aku keluarkan begitu sahaja. Ini adalah fakta hidup. Semua manusia di atas muka bumi ini akan menggo juga, mati. Tidak ada yang kekal. Yang kekal adalah Allah Subhanahu wa taala, Sang Pencipta. Jangan tahap seekor semut saja kalau manusia boleh hidupkan seekor semut yang kecil tu, kalau dapat menghidupkan. Pebaik saintis kalau ia dapat menghidupkan samudra tu. Bagaimana? Melainkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Itulah guys, kalau aku nak berhujah tentang erti hidup ni banyak sebenarnya untuk meluruskannya, tetapi itulah aku tidak mau. Aku kena jaga kata tuta susila ni. Itulah guys, yang baik datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, yang buruk datangnya dari diri sendiri. Gitu. Tapi kita kena harus jaga adab-adab di dunia ni, maupun anak-anak, anak kecil, remaja, dewasa, ketua. Kita kena jaga adab semua ni. Begitulah juga dengan falsafahnya. Kalau nak banalah mendidik anak ni, aku akui beza satu orang saja daripada ibu bapa ku, daripada ibu bapa anak. Tapi dalam hal mendidik ni kita gunakan dengan kelembutan, gunakan dengan berhemah, menegur anak-anak kita. Jadi insan yang baik. InsyaAllah anak-anak akan mengikut kata. Tapi sebaliknya, kalau acuannya indah bagus, acuannya indah elok, macam mana acuannya, macam itulah nanti acuan itu akan mengikut jejak orang tuanya. Gitulah. Tapi aku kalau nak menegur, biarlah berhemah dalam nada yang spontan, dalam nada yang fakta. Tegur elok-elok. Kalau nak negur orang, berhemah, kataku, jaga bagus-bagus adab kita. Tegur orang elok-elok, kalau boleh kita bagi salam. Kita shake hand tangan elok-elok dengan orang. Kita kena hormat orang. Bukan kira pangkat, bukan kira duit banyak, bukan kira harta banyak. Yang penting kita memuliakan insan yang bergala manusiawi di atas muka bumi tercinta Allah ni guys. Okey? Ini barulah sedikit untuk berhujah-hujah santai macam mana. Tapi bukanlah aku nak kata aku bagus. Aku pun kadang-kadang ada salah silap dan hilafnya. Macam itu. Di mana-mana pun aku berada, memang aku macam mana juga. Cuma untuk saat ini aku memang dah banyak bercakap lah. Tetapi kalau untuk dalam blog ataupun sekiranya diundang untuk ada majlis, ataupun jika aku dapat hadir ke majlis, boleh aku berhujah spontan menggunakan akal, minda, fikiran yang telah diilhamkan, yang dianugerahkan dari Allah Subhanahu wa taala, akan keluarnya dari berbicara secara spontan. Tetapi aku akan gunakannya sebaiknya. Boleh sebenarnya.
Tapi kalau anda mengizinkan aku pergi, indahlah. Sebabnya sebenarnya kita ni, kalau kita datang ke majlis seseorang, bukan padian saja ataupun orang lain, sebenarnya begini, kalau kita tidak dapat hadir, kita wakilkan sekali lagi. Itulah sebenarnya. Kadang-kadang kita ni sebagai manusia ni ada waktu kita sakit, kita tidak dapat jangka, nak rehat, begitulah. Jadi tidak ada alasan kita nak tanya mengapa sakit, mengapa itu, mengapa begini. Jadi kalau untuk berbicara tentang jadi itu kehidupan ini, kita tidak dapatlah, kita tak boleh menghukum manusia. Kerana ini adalah aturan Allah SWT, dan Allah SWT yang mengaturnya kehidupan kita ni. Apatah lagi rezeki. Rezeki ni sebenarnya ada sudah di lautan mahfuz yang telah Allah siapkan untuk kita dari sejak lahir kita lagi, dari dalam kandungan ibu kita lagi. Allah sudah titipkan kita. Kalau kau di dunia ni banyak usin, tak banyaklah. Tetapi itulah asalnya usaha. Tapi Allah dah titipkan, dah bagi kau di lautan mahfuz, sudah tertulis tu. Gitulah ceritanya. Kalau jadi itu sambat malam mai baik, siang dan malam kita nak cari harta. Kalau Allah ndak izin, ndak ada fulus nih guys, ndak ada money nih, bukan mudah. Bukan mudah sebenarnya kalau Allah Subhanahu wa taala ndak izin. Tetapi kalau Allah dah berkehendak, ndak payah ke aja siang malam pun kau tetap juga punya segalanya. Itulah kebesaran Allah Subhanahu wa taala sebenarnya. Aku ni dia cukup pandai banagai harap mengatakan untuk hal dalam ehwal agama ni, tapi aku tidak pandai, tapi sedikit sebanyak insyaallah semua ni akan dipergunakan dengan seelok-eloknya, dengan sebaiknya. Itulah, jangan dinilai daripada luaran. Kadang-kadang begini, nampak elok manusia ni, nampak baik, senyum-senyum, berbeza dengan yang serius yang macam aku ni. Aku ni kadangnya ada juga pelawak, ada juga serius, ada juga jadi itu baibun-ibun, tapi banyaknya serius. Tapi bukan bermaksud serius jadi itu orang kadayan maung-maung muha, bukan. Kita ni kadang-kadang banyak lagi nak istilah, nak fikirkan jauh. Kita guna akal jauh, pemikiran jauh. Walaupun kita banyak duit, tapi kita pikiran kena jadi itu kena bijaksana. Itulah guys falsafah hidup pada hari ini. Jangan main-main. Kalau kita silap sedikit ke atas orang akan ingat selama-lamanya. Tapi aku kena jaga betul-betul, kena jaga, kena susun atur, kena rapi dalam hal ehwal macam ni. Itulah yang ada ciri-ciri pada dia ni, maksudnya prinsip hidupku. Sedangkan orang rumah sendiri aku lagi ndak banyak tanya. Maaf agak ini hal privasi. Di rumah aku ndak akan banyak tanya kepada isi rumah, tetapi untuk menyelesaikan masalah kita boleh berbincang dengan baik, kita bercakap berhemah dengan baik. Itulah kedisiplinan yang ada pada dia ni. Ndaulahnya aku bertahun-tahun briefing minda ni, maksudnya cuci otak. Setelah aku bekerja dulu 3 tahun lebih, hari-hari kena briefing, hari-hari kena cari ilham baru. Macam mana kita nak muhasabahkan diri kita, macam mana kita nak jayakan ke depan pemikiran yang baik. Aku dah juga jadi itu bagus bana, tapi ada juga salahku guys, ada hilafku juga. Tetapi itulah, kita indah dapat memuaskan hati semua uang, apatah lagi nak hai-hai, nak meluaskan kehidupan uang, kita ndak boleh. Kalau masalah orang lain ni, ia punya masalah,
ya settle. Ada yang dapat kita tolong, ada yang tak dapat kita tolong, macam itu. Contohlah macam aku, mana dapat orang lain menyelesaikan masalah aku setiap hari. Tidak boleh. Aku tidak akan paksa. Gitu. Kalau dapat tolong, tolong. Kalau tidak, kita ibarat biarlah di angin lalu ataupun aing lalu, aing melimpas. Macam itu saja. Falsafahnya. Dunia hari ini memang begitu, apatah lagi di akhir-akhir zaman ni. Kita tidak jangka 2025 sehingga 2030 adakah dunia ini akan kekeringan. Tapi yang pasti nanti akan ada kemarau panjang, air kering. Tidak ada yang mustahil bila sudah tiba masanya. Tapi ini adalah sekadar peringatan kita saling mengingati. Walaupun aku ini bukannya seorang guru agama, tetapi insya Allah manfaatnya nih yang telah diilhamkan dari Allah SWT kita dapat manfaati dengan sebaik-baiknya. Itulah yang afdalnya sebenarnya, guys. Jangan kita berprasangka, oh apabila kita tak menghadiri majlis, apa-apa majlis, dah kita cam negatif. Tak boleh. Karena kehidupan masing-masing ada perjalanannya. Di saat itu kalau majlis itu sudah lancar, alhamdulillah semuanya beres, menjalaninya lagi ibadah majlis itu, alhamdulillah. Malahan aku selalu support dan mendoakan semoga dipermudahkan oleh Allah SWT selancar-lancarnya. Gitulah guys umpamanya. Jadi kepada pahadian-pahadian yang kusayangi selalu, keluarga yang kusayangi selalu, walaupun aku tidak dapat menghadiri majlis, tetapi bukan bermakna aku melupakan pahadian-pahadianku, malahan aku menghormati pahadian di mana jo pahadian berada. Kalau anda percaya, lihat konten-kontenku, blog-blogku, ini adalah realiti, fakta. Ini sebenarnya yang ku buat nih dalam blog ini semuanya berasaskan fakta, bukan mitos guys. Bukan mitos. Jadi ini adalah untuk menjadikan falsafah manfaat di suatu hari nanti bila anak-anak melihat. Boleh guna pakai kata-kata ini. Yang baik kita ambil, yang buruk kita buang. Maksudnya negatif. Oke lah. Untuk memanjangkan blog pada kali ini, asalnya sudah cukup ujar santaiku untuk meluruskan apa-apa saja majlis di atas muka bumi ini. Mana-mana ada wakil kita serahkan pada wakil awang umah kita untuk datang ke majlis. Tidak salah bagiku. Kita tidak boleh paksa. Kalau ada sudah yang datang, alhamdulillah. Sebenarnya kita taking on positif lah. Jangan negatif, banyak yang positif kita ambil. Aku on saja sebenarnya, indah kia sebelah menyobalah aku akan on. Itulah guys falsafahnya dalam meniti hidup pada hari ini. Oke lah, kalau ada salah dari selamanya harap dimaafkan, karena yang baik datangnya dari Allah SWT. Seperti mana yang sakit terus diangkat sakitnya, guys semua sakit. Yang belum punya jodoh, insyaallah diberikan jodoh yang soleh dari Allah SWT. Dan yang belum punya anak, insyaallah dikurniakan surat anak yang soleh dari Allah SWT. Dan semoga rezeki para penonton setiaku di mana jauh berada terus mengalir melimpah ruah seperti azan zam tanpa henti, amin ya rabbal alamin. Serta yang berhutang terus lancar utang-utangnya, dibeberes dengan segera dengan jayanya. Oke, beginilah saja blog pada kali ini. Pengisiannya penuh dengan fakta, pengisiannya penuh dengan manfaat untuk hujah santai pada hari ini. Oke teman, kalau ada sumur di ladang, bolehlah aku menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang teman, bolehlah kita bersua dan berjumpa lagi di next video. Padian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share seberapa banyaknya untuk all. Ciao. Yes, dadah. Bye.